Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Okey, ada free time sikit. Sementara tunggu azan asar lagi 28 minit gitulah. Okey, hari ni alhamdulillah ada kesempatan, ada time untuk buat live sekejap. Tadi agak busy pergi hospital. So nak cari apa dia punya tempat solat agak a bit tak comfortable lah. So masjid dekat lagi bagus lagi masjid. Anyway, tadi baru apa ni baca surah Ali Imran. Then bila masuk ayat ke 200, ayat yang terakhir tu because bila kita baca terjemah je kita faham kan. Then something yang trigger me tentang kesabaran, sabar dalam kehidupan dengan ujian yang Allah berikan semua. Jadi hari ini insyaAllah I just want to share tentang kesabaran, especially to myself and as usual to my family, my anak saudara semua. Okay, about sabar. Sabar ni sebagai hamba Allah, sebagai umat Islam, sabar dia ada 3 bahagian, ada 3 kategori. Yang pertama, sabar menjalani ibadah, menjalani ibadah seperti puasa, solat. Kita sabar, kita tahu kadang-kadang kita penat, malas, macam-macam lah. Nak apa, bila kita nak sedekah kita rasa macam jauh orang, tak ada orang ke aku nak kasih apa sedekah ke. Jadi banyak ujian, kita nak kena sabar, kita nak kena teruskan usaha dalam ibadah, termasuk kerja yang kita lakukan ni semua. Yang kedua, sabar dalam segi meninggalkan ataupun menghindarkan maksiat. Okey, sabar, kita ada peluang untuk membohong, tipu orang, macam-macam lah, menganiayai orang, menzalimi orang, bercakap bohong, so many things. Tapi kita bersabar dan kita meninggalkan perkara-perkara maksiat. Dan sabar yang ketiga adalah sabar semasa melalui ujian seharian. Okey, every day is a test. Kita ada ujian setiap hari. Kita tak tahu bangun pagi apa yang nak jadi. Kadang-kadang kita bangun tidur kena maki dengan orang. Bangun tidur kita tengok Facebook, tengok kita punya post ke apa, ada orang buat fitnah, ada orang gibah pasal kita, ada macam-macam. Jadi kita pun tu yang sabar yang ketiga lah. Sabar melalui ujian seharian. Tak kira lah, bukan pasal itu ya. Mungkin kita tak ada duit nak pergi mana-mana, mungkin kita kecelakaan. So all this sabar, dan percayalah setiap kesabaran tu ada dia punya reward yang terbesar yang Allah dah prepare untuk kita. Dan setiap ujian tu bila kita sabar, insyaAllah Allah akan beri kita pahala, dan Allah juga menghapuskan dosa kita, seperti hadis daripada daripada Bukhari dan Muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, as-sabar nur. Maksudnya sabar itu adalah cahaya. Jadi kita nak kena banyak sabar melalui kehidupan kita seharian, especially bila zalim, bila orang zalim kita. Kadang-kadang kita ni terlalu, nak kata terlalu sensitif, susah juga. Kalau cakap tak sensitif pun susah. So jadi sekejap, I change position sekejap. Okey, jadi sabar pasal orang zalim. Kadang-kadang kita perkara-perkara kecil pun kita rasa orang zalimi kita. Sedikit-sikit orang zalim kita. Bila kita cakap itu, seolah-olah kita ni terlalu perfect, tak pernah zalimi orang. Kita tak perasan diri kita sebenarnya dah zalimi orang banyak kali. Kadang-kadang ini I just give contoh.
kadang-kadang kita dah janji orang, okey, kita nak lakukan satu pekerjaan. Kita kata okey, insyaAllah, tapi kita tak lakukan. Kita ada waktu, kita tak nak lakukan dengan alasan-alasan kita yang malas, ataupun kita cakap sekejap lagi kita lakukan, ataupun mungkin kita dah janji orang nak jumpa kat mana, lepas tu kita dengan alasan kita malas nak pergi, kita buat cerita ni cerita tu dengan alasan. Itu pun kita dah menzalimi orang. Bermakna kita dah buat orang tu tunggu, in the end kita tak lakukan. Kita dah menganiai dia, kita dah mungkiri janji kita, dan banyak lagi dosa-dosa. Jadi bila terkena pada diri kita, orang buat sesuatu yang kita rasa tak sepatutnya, terus kita kata orang zalim diri kita. Ada yang kata jangan sampai jangan sampai orang yang dizalimi itu sujud dan minta pada Allah. Itulah kesilapan kita. Bila kita kena zalim, terus kita keluarkan kata-kata gitu, jangan sampai orang zalim. Seolah-olah orang ni zalim kita, macam kita bunuh saudara dia, ataupun kita tak kasih dia makan berbulan-bulan, seolah-olah seperti teruk sampai gitu. Dan kita harus tahu memang benar ada dalam hadis hadis sahih yang menyatakan orang yang dizalimi itu doa dia tidak ada hijab, cepat terkabul. Tapi maksud hadis itu bukan untuk membalas perbuatan orang yang zalim kita. Bukan orang tu zalim kita, jangan sampai aku sujud, aku minta balasan. Itu bukan maksud hadis tu. Maksud hadis tu, itulah kesempatan untuk kita membuat satu doa. Bila kita buat satu doa tu tidak ada hijab. Jadi ambillah kesempatan itu untuk doa yang baik. Bukan untuk meminta balasan. Okey, kalau memang kita kadang-kadang kecewa. Jika orang macam menzalimi kita, mungkin dia tak kasih kita gaji, ataupun gaji kurang, ataupun apa-apa sajalah. Ini contoh je. Kita nak kena tengok diri kita. Adakah kita buat yang terbaik ataupun lebih daripada apa yang orang expected. Contoh bila mak kita minta kita tolong cucikan bersihkan rumah. Kita buat lebih dari itu. Bersihkan rumah, toilet semua. Kita lakukan lebih daripada itu. Ataupun kita buat apa yang diminta, tapi kita bila mak tak puji ke apa, kita kata orang ni zalim. Mak aku zalim. Jadi kita nak kena banyak bersabar. Ini semua ujian. Jadi jangan kita ambil perkara-perkara ini sebagai orang menzalimi kita, tapi kita tak sedari diri kita sendiri apakah kita pernah menzalimi orang, ataupun kita sorry, ada distraction sikit. Macam kita pernah apakah kita tak pernah menzalimi orang dalam hidup kita. Jadi kita nak kena tahu ini adalah satu ujian, dan berbalik pada sabar. Kita nak kena banyak sabar. So sometimes bila kita buat quote, I pernah perasan quote ni di Facebook banyak kali daripada ramai orang. Bila mereka post tu, ada sedikit sebanyak pun ada berkaitan dengan masalah yang mereka alami. Jadi I nampak this quote dah banyak kali. Jangan sampai orang yang dizalimi itu sujud dan minta pada Allah. Itu I dah nampak banyak kali. Tapi adakah mereka ingin menyampaikan sesuatu pada orang itu, ataupun setakat quote untuk mengingatkan diri sendiri. Jadi kita boleh mengingatkan antara satu sama lain. Tapi kalau niat kita walaupun sekecil biji zarah pun, ada niat untuk tujukan pada seseorang yang mungkin kita fikir orang itu menzalimi kita, apakah kita sedar bahawa itu adalah satu dosa yang kita baru lakukan, sehingga pihak-pihak yang lain, mungkin orang tu tak sengaja, dia tak tahu, dan dia macam terasa. Ada orang kata sapau kecil rasa pedas. Tapi bila kita sampaikan, walaupun bukan tujuan kita untuk seseorang, tapi orang tu macam dah terasa, itu juga kita dah membuat seseorang itu kecewa, sedih dan sebagainya. So we can remind each other, dan sebelum we remind each other, we have to remind ourselves, ingatkan diri kita sendiri. So ingatlah bahawa hadis yang menyatakan doa orang yang dizalimi itu cepat terkabul.
kita ambil opportunity tu untuk doa yang terbaik. Walaupun kita geram, okey, mungkin kita doakan semoga orang ni tak fitnah aku lagi. Mungkin dia menzalimi kita, dia buat fitnah. Okay, semoga Allah beri dia hidayah, dia tak menzalimi aku lagi. Semoga dia dapat kebahagiaan. Ataupun doa untuk kita sendiri. Since doa ni akan terkabul, tak ada hijab. Kita minta apa yang kita nak. Aku nak jadi sukses, berilah aku sukses. Berilah aku kesabaran. Ini yang kita harus minta. Minta kebaikan. Bukan minta balasan. Bukan kita cakap sesuatu, kita post sesuatu untuk menyakiti hati orang atau menyampaikan secara indirectly. But for me, bagi saya, kalau saya nak cakap tu, saya cakap direct. Saya tak suka sindir-sindir orang untuk ni. I will cakap direct to the person. I guess that's all for now ni. Dah 4:15, so lagi dalam 20 minit, 10-15 minutes dah azan. So I just want to read some books. InsyaAllah I will make video again. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.